Kejap. Aish. Hello, bos. Barang hilang. Macam mana boleh jadi macam tu? Aduh. Okay. Dan. Hai, assalamualaikum. Nama saya Razali daripada MyWow. Hari ini saya ingin berkongsikan dengan anda apa risiko-risiko yang ada kalau kita shipping barang daripada China. Baik, ada 3 risiko. Apa dia risiko ni? 3 je. Okey, yang pertama adalah risiko barang yang kita terima tu dalam keadaan yang rosak. Itu yang pertama. Yang kedua adalah risiko barang yang kita terima tu dalam keadaan tidak cukup kuantitinya. Itu ada tau. Itu ada jadi. Yang ketiga adalah risiko di mana barang kita didapati hilang daripada radar. Shipping 20 sampai 10. Hilang lagi 10. Tak kenanya tu. Okey, baiklah. Jadi sekarang ni saya nak share kepada anda, terutamanya ahli-ahli MyWow yang saya sayang sekalian, apa tindakan kita? Apa kita punya feedback ataupun apa proses yang akan berlaku sekiranya kita menerima barang dalam keadaan yang berikut. Yang pertama, kalau anda terima barang dalam keadaan tidak cukup, anda kena minta kerjasama customer service, khidmat pelanggan MyWow, dan melaporkan anda terima barang dalam keadaan tidak cukup. Kita akan siasatlah banyak faktor sebenarnya tidak cukup ni kenapa. Mungkin disebabkan seller anda, tuan-tuan dan puan-puan, daripada Taobao atau 1888 hanya memberikan satu sahaja Webill number, sedangkan dia telah pecahkan banyak parcel. Seterusnya, anda hanya declare parcel satu je. Yang lain tu kat mana? Dekat warehouse MyWow. Sebab apa? Sebab anda tak declare parcel-parcel yang lain tu, kerana seller cuma maklumkan satu je Webill number. Bagaimana kalau barang itu didapati hilang? Sebelum kita mengesahkan barang itu hilang, anda kena bagi kerjasama yang sangat padu kepada customer service MyWow. Kenapa? Kami akan siasat daripada A to Z. Yang pertama, anda kena contact customer service. Yang kedua, anda kena laporkan parcel mana yang tak ada. Contoh, kita beli satu shipping beberapa barang dan dikumpulkan oleh warehouse dalam 3 carton contohnya. So, apabila dah ada 3 carton, 2 carton sampai, 1 carton tak ada. 1 carton tak ada, seluruh carton tu tak ada, hilang terus. Maknanya, memang dapat 2 carton je. Sepatutnya dapat 3 carton, 2 je kita terima. So, something wrong is there. So, apa yang perlu anda buat? Tenang. Okey, tenang. Jangan marah lagi. Yang penting, anda kena contact customer service. Lepas tu, anda laporkan. Bagi gambar. Terima 2 carton sahaja. Kalau dapat DO letter, iaitu delivery order tu, kalau dapat yang benda tu, lagi bagus. Screenshot ataupun ambil gambar, bagi kepada customer service MyWow. Jadi, kami akan ada bahan bukti untuk kami laporkan kepada warehouse di China dan juga warehouse di Malaysia. Seterusnya, kalaulah barang itu yang kita terima tu rosak. Rosak pula bukan rosak kecil-kecil, rosak yang tersangat banyak. Rosak yang terlampau teruk. Jadi apa tugas anda kalau anda terima barang anda dalam keadaan macam tu? Pertama, anda ambil gambar. Ambil gambar setiap sudut, ambil gambar setiap inci, ambil gambar di setiap keliling barang tersebut. Dari kotaknya, dari barang dalamnya tu, kalau bengkok, tunjuk bengkok, kalau patah, tunjuk patah. Boleh katakan detail lah, tolong bagi maklumat yang detail. Kemudian, anda bagi kepada customer service MyWow dengan bagi tahu tracking barang, butiran shipping itulah, iaitu tracking number dia, parcel mana yang rosak, bagi parcel ID dia. Kemudian anda buat apa lagi? Anda ambil video ke? Kalau perlu ambil video, ambil video. Kemudian seterusnya anda terus berikan kepada segala maklumat tersebut kepada customer service MyWow. Anda bagi tahu juga berapa jumlah kerugian barang anda. Berapa nilai parcel ID, berapa nilai parcel-parcel tuan-tuan dan puan-puan, dan kami akan cuba tuntut pampasan bagi pihak anda. MyWow tidak akan berlepas tangan. Apabila benda itu berlaku, kami akan buat siasatan. Berapa lama masa diambil untuk melakukan siasatan seperti ini? Baiklah. Kalau anda nak tahu, dia mengambil masa sekitar 14 hari sebenarnya. Kenapa lama sangat? Sebab melibatkan banyak pihak. Jadi, apa yang anda perlu berikan kepada MyWow adalah anda berikan kerjasama yang paling baik.
Alright, itu saja pengkongsian daripada saya dan saya harap ianya dapat melegakan hati tuan-tuan dan puan-puan. Dan sekiranya anda dengar, tonton video ini, sila kongsikan dengan ahli-ahli MyWow yang lain agar mereka sedar bahawa MyWow tidak lari, MyWow ada di sini sedia membantu. Bye-bye.